Babak dalam buku Keluaran bab 17 ialah peristiwa yang berlaku dalam peperangan melawan orang Amalek semasa perjalanan 40 tahun umat Israel di padang gurun. Mari kita baca ayat 8. Lalu datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel di Rafidim. Musa berkata kepada Yosua, "Pilihlah orang-orang bagi kita, lalu keluarlah berperang melawan orang Amalek. Besok aku akan berdiri di puncak bukit itu dengan memegang tongkat Tuhan di tanganku." Lalu Yosua melakukan seperti yang dikatakan Musa kepadanya dan berperang melawan orang Amalek. Tetapi Musa, Harun dan Hur telah naik ke puncak bukit. Dan terjadilah, apabila Musa mengangkat tangannya, lebih kuatlah Israel. Tetapi apabila ia menurunkan tangannya, lebih kuatlah Amalek. Maka penatlah tangan Musa, sebab itu mereka mengambil sebuah batu, diletakkanlah di bawahnya, supaya ia duduk di atasnya. Harun dan Hur menopang kedua belah tangannya, seorang di sisi yang satu, seorang di sisi yang lain, sehingga tangannya tidak bergerak sampai matahari terbenam. Demikianlah Yosua mengalahkan Amalek dan rakyatnya dengan mata pedang. Yosua berperanan pergi ke medan perang untuk melawan orang Amalek. Semasa Yosua memimpin tentera Israel dalam peperangan, Musa naik ke atas gunung dan melihat ke medan perang. Apabila Musa mengangkat tangannya, umat Israel menang. Tetapi apabila dia menurunkan tangannya, tidak kira betapa berfaedahnya kedudukan umat Israel, mereka akan mula kalah. Oleh itu, kotak kawalan yang dapat menentukan kemenangan atau kekalahan peperangan bukanlah Yosua, tetapi Musa. Selain itu, apakah yang Alkitab ajarkan kepada kita tentang Musa? Melalui buku Kisah Para Rasul bab 3, kita dapat mengetahui bahwa Musa ialah tokoh yang melambangkan Yesus. Kalau begitu, bukankah Injil kita sama? Tuhan menciptakan dunia yang kelihatan dan dunia yang tidak kelihatan apabila menciptakan langit dan bumi. Pada masa ini, kita menjalankan kerja penginjilan di dunia yang kelihatan, tetapi keputusan Injil boleh menjadi baik atau buruk bergantung pada apa yang Tuhan lakukan di dunia yang tidak kelihatan. Jika Tuhan mengangkat tangannya, Injil kita akan makmur, bukan? Namun, apakah yang akan berlaku jika Dia menurunkan tangannya? Tidak kira berapa banyak usaha yang dilakukan, bilangan peserta yang terlibat, dan kerja dedikasi pakar yang berpengetahuan, keputusan Injil akan selalu gagal jika Tuhan tidak membantu kita di dunia yang tidak kelihatan. Kita dapat memahami bahwa masalahnya tidak terletak di dunia yang kelihatan, tetapi akhirnya bergantung kepada Tuhan di dunia yang tidak kelihatan. Kalau begitu, bagaimanakah kita harus menjalani kehidupan iman kita mulai sekarang? Menjalani jalan iman dengan tekun di bumi ini ialah perkara yang baik. Namun, iman yang tidak mengakui Tuhan di dunia yang tidak kelihatan tidak akan membuahkan hasil. Oleh itu, apabila Tuhan terharu, Injil kita dapat dipenuhi. Jika kita menjalankan Injil yang hanya memuaskan diri sendiri dan berakhir dengan kebahagiaan sendiri tanpa menggerakkan hati Tuhan, Injil itu tidak dapat mencapai apa-apa keputusan. Walaupun Yosua ialah jeneral yang luar biasa dengan kemahiran mempertahankan diri, dan walaupun tentera Israel terdiri sepenuhnya daripada pahlawan yang sangat kuat, mereka tidak boleh menjadi tentera yang cemerlang selagi lengan Musa turun. Apabila kita memeriksa semua ini dengan teliti, kita dapat menyadari bahwa melalui Alkitab, kita perlu memahami hubungan antara dunia yang tidak kelihatan dengan dunia yang kelihatan. Satu babak ini yang direkodkan dalam buku Keluaran bab 17 sahaja, adalah lebih daripada mencukupi bagi kita untuk faham sepenuhnya mengapakah kita harus berdoa kepada Tuhan, menyampaikan harapan kita dan membaktikan kesungguhan kita kepada Dia.